Tekan button subscribe dan tekan loceng untuk notification. Yeay! Ha, makan banyak-banyak tau lembu. Makan lagi, makan lagi. Jom ambil gambar. Eh, itu bangau. Kenapa bangau sedih? Jom kita tanya. Jom! Hora, hore! Bangau, oh bangau, kenapa susah hati? Macam mana tak susah hati? Ikan tak nak timbul, ikan tak nak timbul. Jadi ni tolong. Ikan, oh ikan, kenapa tak nak timbul? Macam mana ikan nak timbul? Rumput panjang sangat, rumput panjang sangat. Kita tengok rumput ni. Rumput, oh rumput, kenapa panjang sangat? Macam mana rumput tak panjang? Lembu tak nak makan, lembu tak nak makan. Ha, tu lembu. Lembu, oh lembu, kenapa tak makan rumput? Macam mana lembu nak makan? Hehehehe